Okay, misi kita cari dua batu putih. Okay, tapi cuaca gelap lah. Dah hujan. Okay, geng. Dah hujan. Kita simpan handphone sekejap. Dah hujan lah. Okay. Nanti kita sambung balik. Alhamdulillah dah sampai. Tapi hujan lah. Hujan lebat. Tapi tak boleh lama ni sebab air nak pasang. Pukul 2:30 nak pasang lah. Dah cepat. Okay. Ni gua batu putih nampak. Tak besar lah. Jom kita masuk dalam. Misi untuk menjelajahi gua. Okay, batu putih selesai. Kita baliklah sebab air nak pasang tu. Sekejap lagi sangkut.